Soalan saya soalan nombor 3. Jemput Menteri Kesihatan menjawab. Bismillahirrahmanirrahim. Datuk Yang Dipertua dan terima kasih Tanjung Malim, saya pohon izin untuk menjawab soalan ini bersekali dengan soalan Bagan Serai 30 Julai, soalan Bukit Bintang 31 Julai, soalan Paya Besar 1 Ogos dan Tasik Gelugo 9 Ogos kerana punya tajuk dan tema yang sama bersangkutan masa menunggu penempatan graduan perubatan. Datuk Yang Dipertua, mutaakhir ini isu-isu bersabitan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM turut mendapat perhatian umum dalam media tempatan. Salah satu isu hangat yang diketengahkan adalah isu tempoh menunggu yang lama yang dialami graduan perubatan. Untuk makluman ahli-ahli yang berhormat, rata-ratanya tempoh menunggu adalah 8 hingga 10 bulan. Ada kala-kala menunggu lebih lama daripada itu, 12 bulan atau lebih. Sebelum mereka mendapat berdaftar dengan Majlis Perubatan Malaysia MMC dan juga Suruhanjaya Perkhidmatan Awam SPA. Lalu mereka itu dipanggil Pegawai Perubatan Siswazah PPS atau dengan izin House Officer. Ada dua kekangan utama mengapa tempoh menunggu menjadi lebih lama mutaakhir ini. Pertama, tempat atau slot latihan siswazah yang mampu disediakan KKM adalah terhad. Buat masa kini, untuk setiap 2 tahun pusingan latihan, kerana diubah sejak 2008 dulunya setahun, KKM hanya menyediakan 11,706 slot ataupun perjawatan. Ini pastinya tidak dapat menampung keluaran graduan perubatan yang terkadang kali melepasi angka 6,000 setahun. Kedua, menambah kerumitan lagi apabila 67% PPS ataupun pegawai perubatan siswazah ini hanya 67% saja yang berjaya menamatkan latihan dalam tempoh 2 tahun, manakala 33% mengambil masa yang lebih lama dari 2 tahun. Atas apa jua sebab? Sebab contoh sebab peribadi, kegagalan posting yang mereka perlu ulangi dan sebagainya. Justru menyebabkan satu hambatan ataupun backlog kepada kemasukan baru. Justru Datuk Yang Dipertua dan ahli-ahli yang berhormat yang bertanya, KKM telah melaksanakan beberapa inisiatif untuk mempercepatkan lantikan graduan perubatan ini dengan cara antara lainnya, satu, perubahan dasar lantikan secara tetap kepada lantikan secara kontrak mulai Disember 2016. Pendekatan ini sikit sebanyak telah mengatasi kekangan lantikan graduan perubatan ini yang dulunya tertakluk kepada kekosongan perjawatan tetap sebab mereka boleh dilantik secara kontrak. Sehingga 25 Jun 2018, seramai 9,058 graduan perubatan telah dilantik secara kontrak bagi tempoh 2 tahun. Dan kemudiannya diserap lagi dalam 2 tahun sebagai pegawai perubatan secara kontrak. Datuk Yang Dipertua, kekangan kedua adalah tidak semua hospital mampu menjalankan latihan PPS ini. Ya, lalu apabila dapat KKM meningkatkan bilangan hospital latihan siswazah ataupun HLS ini daripada 38 pada tahun 2009 kepada 47 buah pada tahun 2018 dan tambahan bilangan penempatan alternatif daripada 5 penempatan kepada 9 penempatan di klinik-klinik kesihatan dan institusi kesihatan mental, lalu masalah ini dapat kita atasi sedikit sebanyak. Melalui pendekatan ini, slot latihan siswazah saya sebutkan tadi di KKM dapat dipertingkatkan daripada 10,835 pada tahun 2013 kepada 11,706 pada tahun 2018. Lalu Datuk Yang Dipertua, kami berusaha untuk antara lainnya meningkatkan pertama bilangan hospital latihan siswazah, kerana hospital latihan siswazah ini mestilah mempunyai sekurang-kurangnya 6 kepakaran asas seperti perubatan, ONG, pediatrik, bedah am, gender surgery, ortopedik, perubatan kecemasan, anestesia, psikiatri ataupun klinik-klinik kesihatan yang berdekatan yang boleh menyediakan posting kesihatan kesihatan asas ataupun kesihatan primary care. Juga perlu kepada nisbah, ya, bilangan pegawai perubatan, nisbah kepada siswazah mestilah 1:4, ya, pegawai perubatan, dan juga begitu syarat-syarat yang lain. Lalu Datuk Yang Dipertua, meningkatkan khidmat kepakaran di hospital sedia ada juga adalah satu cara untuk kami meningkatkan khidmat pakar-pakar di hospital, adalah juga cara untuk kami meningkatkan kebolehan dan keupayaan hospital untuk, ya, menangani kekangan ini. Antara lainnya, kita juga mengemukakan satu insentif untuk PPS, ya, secara kontrak itu menamatkan latihan dalam 2 tahun diserap langsung kepada pegawai perubatan andainya mereka punya prestasi yang baik. Dan akhirnya untuk juga, ya, satu perancangan di mana kita lakukan satu fast track kepada PPS yang berprestasi tinggi. Untuk, ya, YB Bukit Bintang dan juga YB Tasik Gelugo, saya menyebutkan di sini baki graduan perubatan yang berdaftar dengan SP yang belum ditawarkan latihan siswazah sehingga Disember 2017 adalah seramai 1,333 orang. Graduan ini akan dilantik pada insya-Allah minggu ketiga bulan Ogos 2018. Ya, Datuk Yang Dipertua, penantian itu satu penyiksaan. Lalu sementara itu baki graduan perubatan yang berdaftar dan berjaya dalam tapisan SPA sehingga 27 Jun 2018 ialah seramai 1,847 orang. Urusan pelantikan mereka akan dilaksanakan secara berfasa setiap 2 bulan sekaligus, ya, setiap 2 bulan sekali, iaitu bermula Oktober 2018. Mudah-mudahan kita akan dapat mengatasi kekangan ini dalam masa terdekat dan dengan satu program yang lebih bersifat jangka jauh. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Silakan Tanjung Malim untuk mengemukakan soalan tambahan. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Terima kasih Menteri Kesihatan. Soalan tambahan saya adalah demi mengatasi keadaan ini, adakah KKM akan membenarkan hospital daerah tanpa pakar ataupun dan hospital military untuk mengambil PPS ini, dan adakah kementerian akan menghadkan medical schools intake untuk memperbaiki keadaan? Dan yang keduanya, sementara menunggu, adakah KKM akan wajibkan bakal-bakal houseman ini PPS untuk menghadiri CME Continuing Medical Education untuk memastikan daya saing mereka sementara menunggu, sebab saya dimaklumkan ramai di antara PPS ini, bakal PPS ini, mereka tidak bekerja ataupun mereka kerja part time sahaja, dan apabila mereka mendapat posting, mungkin mereka banyak pengetahuan yang mereka belajar itu sudah pun lupa. Terima kasih. Terima kasih Tanjung Malim. Ada beberapa aspek daripada persoalan ini tadi. Yang pertama adalah bekalan, ya, siswazah graduan perubatan ini yang sedikit waktu melebihi, ya, keupayaan fasiliti hospital dan klinik KKM untuk menampung. Lalu kami bersama dengan Kementerian Pendidikan telah pun membuat satu persetujuan pelaksanaan moratorium, ya, dalam negara selama 5 tahun sehingga 2021. Lalu dengan kata lain, kita pastikan bahawa supply ataupun bekalan itu tidak melebihi keupayaan kami untuk menampung. Keduanya, aspek untuk ataupun soalan untuk mendapatkan sama ada klinik-klinik kesihatan ataupun hospital-hospital lain itu, ya, tergantung dan tertakluk kepada keupayaan. Ya, kerana saya telah terangkan bagaimana keperluan kepada 6 kepakaran itu perlu ada dalam satu hospital. Adapun yang kita gunakan klinik kesihatan itu adalah untuk, ya, menampung ataupun memberikan training dalam apa yang disebut sebagai primary care, yang merupakan satu penekanan visi saya supaya penekanan kepada primary care, family medicine, ya, diberikan keutamaan sebagai satu pendekatan kesihatan preventif, promotif, yang sekaligus akan dapat menangani, ya, the heavy burden dengan izin, the disease cause ataupun the disease burden dengan izin pada rawatan ataupun curative care di peringkat secondary dan tertiary, ya, atau dengan kata lain di NCDs dan non-communicable diseases yang bersifat antara lainnya diabetes, hypertension yang membawa kepada stroke, ya, dan juga kanser. Lalu memang kita mahukan untuk pendekatan ini diteruskan, termasuklah kalau, ya, kita ada LTAT dan juga yang lain itu kita mereka punya apanya ni, akan kita teruskan perbincangan ini untuk mendapatkan manfaatkan fasilitas mereka. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Speaker. Pasir Putih. Speaker. Betul. Tasik Lugo, Speaker. Tasik Lugo, silakan. Tasik Lugo. Tasik Lugo. Ya. Terima kasih. Terima kasih Tuan Speaker. Terima kasih kepada YB Menteri. Saya cuma ingin mendapatkan sedikit penjelasan berkenaan dengan pendirian kerajaan, berkenaan dengan kursus khusus untuk kedoktoran ini dari segi supply and demand. Jadi adakah kerajaan sekarang ini mempunyai satu cadangan untuk membenarkan ataupun menambahkan lagi jumlah pelajar-pelajar yang mengikuti bidang perubatan ini, sama ada di dalam atau di luar negeri, ataupun ada perancangan untuk mengimbangi semula dan sebagainya? Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Tasik Lugo. Untuk pengetahuan ahli-ahli yang berhormat, kita sebagai sebuah negara yang diistilahkan sebagai the middle income economy, apa middle income economy, ya, dari sudut pentakrifan WHO seharusnya punya satu nisbah doktor dan population ataupun penduduk, satu nisbah 400. Hari ini kita hanya mampu untuk mempersiapkan ataupun membekalkan satu doktor kepada 632 penduduk. Lalu persoalan untuk mempertingkatkan, ya, bukan saja dari sudut kuantiti doktor pegawai perubatan, tetapi lebih penting juga dari sudut kualiti mereka yang graduate kepada mempunyai kepakaran adalah satu yang sangat penting daripada sisi pandang saya sebagai Menteri Kesihatan. Lalu persoalan ini memang menjadi tumpuan kami untuk mempergiatkan the continuous medical education dan juga dengan izin, dan juga untuk graduatekan our MOs to specialize dalam area-area yang menjadi kepentingan negara, seumpama bukan saja aspek-aspek security seperti tertiary dan secondary seperti onkologi, tetapi juga kepada the primary care ataupun family medicine practice, kesihatan keluarga dan seumpamanya. Ini akan kita berikan tumpuan, ya. Sebab itu saya memandang serius, ya, persoalan kegagalan kontraktor mempersiapkan kontrak-kontrak hospital dan fasiliti-fasiliti kesihatan yang lain, dan baru-baru ini terpaksa saya ambil tindakan itu, terutama kalau mereka menjejaskan pencapaian matlamat untuk menyediakan nisbah katil kepada penduduk yang kita hanya pada paras 1.9 kepada 1,000 penduduk, yang sepatutnya kita berada pada 2.2 sebagai the middle income, high income, middle income economy. Seharusnya kita berada sama seperti kawan-kawan dan jiran-jiran yang lain. Kita malu, ya, kalau kita bandingkan bukan saja dengan Singapura, dengan Indonesia, Vietnam, Thailand pun kita masih ke belakang. Lalu apapun tindakan yang perlu dibuat untuk memberikan amaran dan isyarat yang tegas kepada kontraktor yang gagal itu adalah satu yang terpaksa saya ambil, kerana antara lainnya kontraktor ini mendapat kontrak di atas runding langsung, maaf kata, daripada kerajaan yang lama. Terima kasih.